Alright. So saya dah record ni. So siapa yang ada problem. Nah, nanti saya akan share video dia. Okay. So uh, siapa yang dah register group. Boleh masuk saya punya. Saya panggil section lah. Saya punya section ni. So dalam tu dia ada week 1 intro to database. So saya nak semua orang buka tu. Dan jangan tutup lah. Buka. Nanti Please. Ok, so saya nak semua orang masuk Saya waiting for student to connect Ok, dua orang 7 Patutnya at least 19 lah Tadi semua group tu ada 19 kan Ok, 12 Boleh anggap ni sebagai competition Antara anda semua Siapa jawab betul semua Dapatlah satu kuatu Menang lah ada hadiah Untuk hari ini tak ada hadiah lagi Mungkin hari-hari lain akan ada hadiah Ok 18 connected ini sebab kalau uh, saya dah start ni uh, Student yang belum connected Dia tak boleh masuk Jadi saya kena tunggu ni Jadi uh, sementara menunggu ni You all boleh masuk lagi Okay, yang lain-lain boleh masuk lagi. Cuba try enroll lagi. Cuma saya nak proceed untuk kelas kita hari ini. So, yang ni you maintain je macam tu. Jangan tutup. Okay, dah 19 tu. So, untuk hari ini uh, semua nota kita akan share sama supaya tak adalah besaran ni ajar lain, besaran ni ajar lain. Jadi, kita share sama je. So, dekat week 1 eh. Semua nota untuk minggu ini dia berkisar tentang topik ni saja. So kalau you nak tengok nak baca lebih detail dekat sini kan ya. ni chapter 1 ni buku eh buku teks. Memang saya akan go through untuk uh, pembelajaran hari ni melalui slide lah. So, sepanjang saya bagi lecture ni kalau ada nak tanya boleh unmute ataupun alone. Kalau rasa tak nak ganggu ke apa just uh, apa tu? uh, respon kat chat dia nanti dia akan alert kat saya. Ok so ini subjek database. Database ya. Eh? Huh? Database. Pangkalan data bahasa Melayu dia. So, objektif maksudnya apa yang kita belajar hari ini adalah uh, aplikasi yang berkaitan dengan database. Apakah contoh-contoh sistem dalam database. Kemudian, uh, instead of database, sebelum ni kita ada file based system. Sebelum kita ada database lah. Dia panggil file based system. And then, apakah problem dengan file based system tu? And then, kenapa dia wujudkan database tu? Dan dia explain sikit tentang database itu so, apa beza database dan DBMS ah database management system kita tengok nanti and then beberapa fungsi untuk DBMS dan komponen-komponen yang terlibat dalam DBMS and then uh, individu ataupun orang-orang yang bekerja dalam DBMS ni uh, Lepas tu, perkembangan di BMS. Kelebihan dan kelemahan di BMS. Itu saja. Okey, masuk yang pertama. Example of database application. Okey, kalau kita beli barang daripada supermarket. Bila kita nak bayar tu kan. Dia akan scan kan. Dia akan scan and then dia ada senarai. Tu, kalau dia scan below. Dah ada berapa ringgit below tu kan. So, dia scan tisu Dah ada berapa ringgit tisu tu harga dia So, dari mana datang datangnya data tersebut Dari mana datangnya maklumat tentang harga Maklumat kuantiti Itu adalah database lah Lepas tu kita membeli menggunakan kredit card Student kurang guna kot kredit card, debit card mungkin lah So, maklumat tentang kredit card tu Duit ada berapa Uh, kita beli tu, lepas tu ada maklumat OTP yang kita kena key in So, dia simpan kat mana maklumat tu semua So, tu adalah database juga Okay, uh, kalau kita uh, Masuk apa tu, booking.com ke Atau apa-apa, Agoda ke So, dia dah ada senarai Senarai rumah, senarai homestay kan So, dia simpan kat mana tu senarai-senarai tu disimpan dalam format apa so itu ada format dia panggil database lah ok data dia tu data dia contohnya gambar maklumat telefon ke harga maklumat orang booking banyak data tu kan maklumat user siapa yang booking masa tu semua dalam database library sama juga siapa yang pernah masuk library online tu pun oh, kita boleh search buku kan so buku-buku tu berada di mana Maklumat tu berada di mana? Data-data tu berada dalam database. Insurans. Okay. ni sewa video dah tak ada kot sekarang ni. Kalau ni, muka ni zaman gila lah. 2005 mungkin lah ada renting kat video. Tapi mungkin ada juga kan yang renting online kan. Ada tak? Kita beli ya. Kita pakai pirate je. Ada kot macam Netflix ke. Astro pun ada kot. kalau kita nak beli, nak tengok cerita-cerita tertentu, kita kena bayar kan. So maklumat, maklumat tu siapa yang dah bayar, kalau Astro tu mungkin dia bagi 48 jam je kan. So maklumat yang disimpan 48 jam tu disimpan dekat mana. So, ni kalau kita sewa hari ni, lepas dua hari dah tak boleh nak sewa. Ataupun lepas tiga hari tak boleh nak sewa. Kita tak boleh nak tengok dah video tu. So maklumat tu disimpan dekat mana. So semua tu dalam database guna internet pun ada juga database. Contohnya apa? Tadilah Lazada ke semua yang online-online tadi kan. semua online tu semua menggunakan database. Webex ni ada database tak? Nah, ada lah sebab saya nak, nak login ni kena ada username, kena ada password kan. Tu dekat mana dia simpan username password tu? So, bila saya log in, saya boleh tengok saya punya session saya kan So dekat mana yang senarai session untuk live Dekat mana dia simpan So tu semua dalam database Okay, maklumat you all ni Maklumat tentang pelajar Maklumat uh, pelajar ni duduk fakulti mana Maklumat kursus Kursus apa yang you daftar semester ni Kan dia disimpan kan dalam satu data You online je, masuk je portal dapat data-data tu. So, data-data tu disimpan dalam database. Okay. So, back kepada soalan. Okay, 21 orang. Eh. So, 21 orang je yang <coughs> qualified untuk bertanding hari ni. Eh. So, next. Okay, semua ready, So, dah ada satu minit untuk you jawab soalan ni. Eh. Question 1. So, you jawab dekat PC masing-masing. So, soalan tu dah appear dekat PC masing-masing. Atau dekat iPhone. What are not possible? Maksudnya, apakah si, uh, aplikasi database yang berkaitan dengan internet? Tapi yang bukan lah. Uh, not possible database application. Dekat e tu database. Kalau bukan, yang balik A. Adakah Lazada Shopping tu adalah satu database. Uh, kalau bukan, uh, B lah jawab balik Online bookstore. Adakah itu database? Ha, kalau ya, tu bukan jawapan dia lah. Facebook. Ada tak database? Rasa-rasa ada database tak dalam ha, Facebook? Kalau rasa bukan, tak menggunakan database, D dah jawapan dia. Okey, 9 saat, 8 saat. Semua kena jawab. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey lah. Okay, ramai jawab. Seorang je jawab Lazada. Ni mungkin kopi soalan tu lah. Soalan dia tanya manakah yang bukan database. So Laz Lazada mungkin dia tak tahu kot Lazada tu apa. Lazada tu yang kita nak beli barang-barang online lah kan. Ha, jadi nak beli barang-barang online tu. Barang-barang tu harga gambar dia dekat mana. Images kenapa tidak dikatakan sebagai database? Ha, sebab dia biasanya image search ni dia file if file image tu disimpan dalam file, kalau kita search dia akan search dekat server ni, dekat server satu lagi, dekat server satu lagi ha. ataupun dekat folder. so dia bukan database, ini dalam file. Image tu dalam bentuk dalam file. contoh dalam Tik kita lah ada image-image kan. Maksud ha. so, dia akan ataupun dalam handphone pun kita ada image kan. Tapi image tu dalam file, dia bukan dalam bentuk dalam database. Ha. Dia akan search image So tu five base lah. Image tu adalah five base. Dia bukan database. Tapi ada jugalah yang buat database untuk image. Tapi jarang lah. Kita sistem kecil-kecil lah. Sistem besar-besar dia tak buat image dekat database. Okay. Bimbang lepas ni ada lagi soalan. Ada 10 soalan dia. Okay. Kita back kepada. Ya. Yeah. Five base system. Jadi kita sebut database kan. So ini nak masuk kata file system. Okey, file system ni collection of application program dia adalah um, sekumpulan program, satu program, program komputer ataupun software yang um, yang menyediakan perkhidmatan kepada end user tu biasalah memang semua program menyediakan perkhidmatan kan ada program yang buat saya saja. <tuh> tapi dia adalah satu dia berkait dengan program lah. Program contohnya. File ni dia bukan bukan satu data. Dia memang ada data tapi dia berkait dengan program tu. Dalam program tu ada data dia. Okay. jadi so dia kata each program maksudnya setiap software tu ada data dia sendiri. Okay. Maksudnya kalau program A ada data dia. Program B ada data dia. Data tu dalam format dia sendirilah. Dia tak ada format yang standard. Ok. Ni contohlah contoh. Uh, untuk Contoh uh, untuk, uh, untuk program apa ni Sistem software ataupun sistem perisian berkaitan dengan sales Tu so, dia ada data dia sendiri. Contoh data dia uh, Client. Maklumat uh, pelanggan dia. Kemudian eh uh, maklumat pelanggan dapat tu maklumat uh, yang disewa ni mungkin uh, macam sewa rumah kot ok maklumat uh, penyewa maklumat uh, pemilik uh, so dalam untuk sales so dia ada maklumat ni dia ada data-data ni mungkin dalam bentuk file lah ini okay, memang bentuk file lah bukan dalam bentuk data-data so, dalam bentuk file maksudnya untuk sales ni dia ada klien dia sendiri, dia ada file klien dia sendiri, dia ada nama nama klien. Okey. Ni first name, last name lah. Ni alamat klien, ada nombor telefon klien. Kemudian ada maklumat tentang klien tu, dikata kata maximum rent dia, dia letak berapa. Contohnya kalau kita nak sewa, kita lantik agent untuk cari rumah sewa, kita akan letak berapa range untuk kita menyewa. Contohnya, seribu eh, seribu sebulan. So, dia adalah maklumat tu bagi sales ni. Okay, ni pihak kontrak. Kontrak ni maksudnya mungkin um, yang buat kontrak lah maksudnya ini sales, ini nak cari orang yang nak menyewa kan. Ini kontrak maksudnya orang dah sewa and then dia ada kontrak dia. Contohnya kalau kita nak sewa tu, dia mesti ada kontrak. At least kalau nak keluar, kena bagi notis 2 bulan ke. Lepas tu kena bayar bulan-bulan berapa, berapa ringgit sebulan. Bila tarikh kena bayar, bila deposit berapa dia dah bagi. So ni dua sistem yang berbeza lah. Dua sistem yang berbeza. PC masing-masing ni. -masing. tu so, dua sistem berbeza. So kontrak. tu so, maklumat tentang klien ni dia tak ada lah tentang macam maximum rent ni. Range ni tak ada lah yang dia ada. Sebab ni yang dah sewa. So dia ada nama klien. Alamat nombor telefon dan maklumat kontrak lah. Ataupun perjanjian tu. So tu five system. So masing-masing sistem dia ada file dia sendiri. So, ada isu tak kat sini? Okey, Ada uh, isu tak? Okay, saya gini dulu eh. Limitation of five base approach. So, limitation maksudnya dengan kita apply macam ni tadi tu gunakan five base ni setiap setiap program ni ada sistem dia sendiri ataupun data dia sendiri. So, ni uh, limitation dia ataupun dia punya problem. Okay, yang pertama uh, data tu separate lah ataupun isolate dia tak dikongsi. Kalau data kat sales ni ada client, maklumat klien Sini pun ada client. So tapi dia tak berkongsi klien ni. Mungkin F name ni F name ni sama je. Tapi dia tak berkongsi. Ini file dia mungkin nama Suhailan kat sini. Sini pun ada Suhailan tapi client number untuk sini satu, client number kat sini nombor dua. So tak sama. Itu dipanggil isolate lah Tak dikongsi Dan uh, Mungkin program kalau yang sales tu Dia ada sistem dia sendiri Dekat contract uh, tadi ada sistem Dia sendiri maka data tu Mungkin berbeza-beza format dia okay? Dan Dia tak boleh nak kongsi lah bila berbeza format tu Contohlah Berbeza format macam mana Contohnya dekat sales tu dia guna PDF Dekat um, kontrak tadi tu dia guna Excel. Maksud tak boleh nak share lah. Dia tak sama eh. And then duplication, duplication of data. Maksudnya ni bila kita dah buat file tu. Nampak dah tadi kan ada duplicate kan. Ha, ni. Client ni nama sama. Tapi nom, client nombor lain. Tu duplicate ni. Tak perlu nak. Uh, sini simpan nama. 100 orang client. Sini pun simpan. Satu file 100 orang client. Sama je. Tapi maklumat atribut dia lain itu tu duplicate lah. Isu duplicate ni storage lah. Ada storage kita kena banyak storage lah. Padahal benda tu boleh kita combine je. Data dependent. Okay dia bergantung kepada program. Yang saya sebut ni lah kalau uh, format data tu dalam bentuk PDF. Uh, tak boleh buka lah dekat Excel kalau yang yang format data tu adalah Excel tak boleh buka dekat PDF So data tu very dependent kepada program. Maksudnya kalau PDF kena ada Adobe Reader. Kalau Excel kena ada Microsoft Excel. So tu data tu very dependent bila guna Firebase. Sama juga incompatible file format. So dia tak boleh nak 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 berkongsi lah sama, sama, sama lain sebab file file tu format dia berbeza. Satu tu macam Excel tu lain kan kalau PDF tu lain. Tu format berlainan. Okay, dan dia biasanya uh, kita tak boleh nak tukar dah data tu. data tu macam tu, macam tu lah. Sebab dia based on application. Application tu macam you all buat uh, belajar Java itu kan. Dia buat tak tentang file tu. Java guna file. Ha, so bila guna file tu, orang lain yang buat sistem file juga tak boleh baca lah file yang kita buat tu kan. Ha, so tu maksudnya dia dah fit pada application tersebut. Okay. Kita go next question. Okay, next question. Get ready semua. Buka balik uh, ni, model ni. Okay, nanti akan keluar soalan. tu soalan nombor dua. Berikut adalah contoh-contoh five base system kecuali. Dekat Microsoft Word tu, uh, five base system. Kalau ya, tu bukan jawapan ni lah. Jawapan ni, nak cari yang bukan. Eh. Yang bukan five base system. Excel Firebase System ke kalau ya tu bukan jawapan dia lah Access adakah itu Firebase System kalau ya tu pun bukan jawapan dia Microsoft PowerPoint adakah itu Firebase System kalau ya ya bukan jawapan dia Adobe Reader adakah itu Firebase System jika Adobe Reader tu bukan Firebase System itulah jawapan dia so ada masa 20 minit lagi 20 saat Okey, sudah masing-masing jawab. Ada 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey. <laughs> Okey, Adobe Reader tadi saya dah bagi contoh kan. Adobe Reader tu adalah salah satu file based system lah. Sebab saya kata ni PDF lah. PDF tu Adobe Reader lah. So, PDF tu adalah satu file. So, dia tak boleh nak eh, interchange di format PDF Adobe Reader boleh baca tak boleh buka guna Word tak boleh buka guna Excel sama juga Word kalau file Word tu boleh buka tak guna Excel tak boleh juga so file base tu tapi access ni access ni adalah database. Okay, Microsoft Access adalah salah satu database management system yang dikeluarkan oleh Microsoft. Dia adalah uh, database lah yang dikeluarkan oleh Microsoft. Nah, tapi ni saya tak explain lah. Ini yang advance kot yang tahu ni. yang biasa guna access lah. Access tu memang database lah. Okay. Soalan kedua. Nah, ni apa maksud ni? Maksudnya, dia kata file DOC app tu tak boleh buka guna Excel. Ini berkaitan dengan limitation of file base kecuali apa, apa maksud dia adakah uh, tak boleh buka tu maksud dia isolation kalau ya, bukan tu lah jawapan dia dia nak cari yang bukan yang berkaitan dengan tak boleh buka dengan excel tu why word tak boleh buka dalam excel adakah berkaitan dengan duplication adakah berkaitan data dependent incompatible file format kalau ya bukan jawapan dia lah, cari yang bukan apa maksud word tu tak boleh buka dalam excel Data Isolation maksudnya data tu Boleh buka dekat program tu je lah Isolate daripada program lain 5 saat 6 saat Okey 4 3 2 1 Okey Confuse kat soalan ni kan Baru je boleh tahu dah Lupa bukan lupa lah Confuse lah dia kena mikir sikit lah pagi-pagi ni kena cergas sikit So, kita buat aktiviti ni untuk mencergaskan otak lah berbanding dengar je saya cakap kan. Eh? Tanpa fikir, so kita tak berkembang otak kita. So, uh, ini berkaitan dengan duplicate lah, eh? duplicate. Ha. Tapi, uh, possible jugalah duplicate tu kan sebab macam tadilah data tu dekat Word ada tentang senarai nama. Dekat Excel pun ada senarai nama tapi yang dia sebut kat sini tak boleh dibuka eh? Bukan masalah duplikat lah. Duplikat tu bukan tak boleh dibuka. Duplikat tu maksudnya dekat file Word pun ada, dekat Excel pun ada. Itu maksudnya duplikat. Cuma soalan ni dia mention tak boleh dibuka. Bila tak boleh dibuka sebab apa? Sebab data data Word tu hanya boleh dibuka oleh Microsoft Word tu data isolation. Dia tak share dengan Excel. Walaupun ada lah fungsi import tu kan. Tapi kita ignore lah yang tu. Data dependent maksudnya dia Word hanya boleh buka guna Word lah. Tak boleh buka guna Excel. File Excel hanya boleh buka guna Excel. tu, data dependent. Dia depend kepada program. Incompatible file format. atau biasalah kalau kita nak open tak boleh buka lah. Ada Excel tu dia hanya support SLS saja. So yang lain ni semua betul. Kecuali yang B lah. Duplication of data. Right. untuk next question. Tiga lah. Empat kan ni. Eh? Bila setengah ada bila suku, kita jumlah minit lagi. 20 minit lagi. Okey dah. So, kita dah tahu masalah file tadi tu menyebabkan kita kena ada satu satu solusi barulah untuk mengelakkan masalah tu duplicate, masalah tu file tu tak dikongsi oleh application yang berbeza-beza. Okey, contoh kita nak buat work, kita nak guna data yang sama, Excel nak guna data yang sama. Tapi bila dah dependent macam tu tak boleh nak kongsi. Jadi Eh, dan seterusnya adalah menggunakan database. Okey. Apa itu database adalah shared collection. Okey, shared collection. Kalau you tengok tadi file base tu di collection je, tak ada shared. Shared ni maksudnya di konsi lah. Okey, memang data tapi data yang dikonsi. Berbagai data lah collection ni maksudnya banyaklah data tu. Kalau data pelajar, dia ada bukan saja data berkaitan input pelajar, dia ada berkaitan khusus pelajar, dia ada berkaitan dengan uh, markah peperiksaan pelajar, berkaitan dengan uh, uh, apa lagi, transkrip pelajar, berkaitan dengan aktiviti pelajar, so, banyak. So, itu dipanggil collection lah. Tapi, database ni, satu lagi term dia yang kita perlu ingat adalah Shared. Ha, dia dikongsi. Maksudnya bila dikongsi tu tak ada lah like, isolation. Data pelajar tu boleh dikongsi oleh sistem pendaftaran kursus. Data pelajar boleh dikongsi oleh sistem perperiksaan. So data yang sama boleh digunakan oleh pelbagai aplikasi. <tuh> Dan dia ada catalog uh, maksudnya satu data tu dia tidaklah dependent kepada program Contohnya saya guna data pelajar tu Data berkaitan maklumat pelajar Dalam sistem pendaftaran kursus ha, Tapi data yang sama saya boleh guna juga dekat sistem peperiksaan Sebab apa? Sebab dia tak bergantung kepada aplikasi pendaftaran kursus tu Data tu sendiri dia adalah independent Dia ada maklumat sendiri kalau nak tahu nak ambil nama, kita tahu cara nak ambil nama dia macam ni. Kalau nak ambil berkaitan dengan nombor telefon, ya kena ambil dekat kolom-kolom ni. So, dia dah ada dah metadata ataupun maklumat tentang data tersebut. So, dia tak tak bergantung kepada program sistem yang saya buat lah. Okay, uh, data tu dia mesti ada tiga benda tu. Okay, dia bukan setakat data. Macam image tu mungkin mungkin data ya lah. Image tak ada benda ni. Dia ada entiti, dia ada attribute, dia ada hubungan antara entiti tu Okey, contoh pelajar dengan Pelajar, entiti, satu satu entiti Pelajar, satu entiti Mungkin kalau dia uh, tinggal di asrama So, maklumat bilik Ataupun asrama, satu lagi entiti hmm, Maka dia ada uh, masuk uh, Kursus mana-mana So, kursus tu adalah satu entiti ada setiap entiti dia ada attribute dia contohnya pelajar apa attribute dia ada nama ada nombor IC ada nombor telefon nah, kalau asrama entiti asrama apa attribute dia nombor bilik bila masuk kan dia mungkin yuran tu ada kalau ada bayaran ha kursus entiti kursus attribute dia senarai kursus apa seterusnya apa dia ambil mungkin jam kredit relationship so, apa hubungan pelajar dengan entiti pelajar dengan entiti asrama apa hubungan dia hubungan dia menginap maksudnya dalam dalam entiti asrama ada merujuk kepada entiti pelajar maksudnya bilik ni bilik ni siapa yang duduk tu so ada relationship tiga benda tu kena ada dalam database alright soalan Okay, get ready back pada clip ni. Next soalan. Ini menerangkan tetanda tabel kecuali adakah data tu di share betul kalau betul bukan jawab padilah Adakah data tu related to each entity berkaitan dengan satu entiti dengan satu lain satu entiti yang lain jika berkaitan tu bukan jawab padah eh adakah data tu tidak bergantung kepada program application tu jika tidak bergantung tu betul adalah satu database tu bukan jawab padah eh. data tu dalam physical mode jika database tu adalah data tu dalam fizikal mod. So, dalam fiz dalam bentuk fizikal database tu. So, jika ya, yeah, tu bukan jawapan dia. Kalau tidak, tu lah jawapan dia. Okay. Okay tu, 15 saat. 10 saat. Separuh ni, baru 4. Uh, ada lagi yang tak concentrate dia. Jadi saya dah mungkin okay, confuse lah soalan ni. Soalan ni yang bukan database eh. Yang saya explain tadi, share kan. Saya sebut ni share collection. Di konsi. So, itu adalah database. Mesti relate, related each other. Ada relationship. Okay. Pelajar dengan asrama. Asrama. Pelajar dengan kursus. So, ada relationship antara entity. So, ni pun adalah database not dependent to a program application tidak bergantung kepada aplikasi tertentu Okay ni program dependent ha, ni pun adalah database ni tidak bergantung kepada aplikasi physical mode ni oh, ni definitely salah lah physical ni maksudnya file bercetak tu lah so tu bukan database lah sebab apa? sebab kalau you refer balik nota tadi disebut logika eh logika dia bukan fizikal logika logik ni logik akal lah dalam kepala ataupun dalam dalam bentuk sistem lah dalam bentuk digital lah okey set logika ni data independent maksudnya not depend to application ataupun not depend to program okey dbms kita back pada ni nanti kita pergi balik pada soalan Okey, apa itu DBMS eh? DBMS ni adalah sistem. Okey, adalah satu sistem. Sistem ataupun sistem software lah. Yang membolehkan kita define, create, maintain, control, access to the database. Ni database. So, DBMS adalah sistem yang kawal database. Okey. Okey, database ni adalah application program A computer program, database Sorry ni DBMS lah A computer program that interact with database Macam mana dia interact Dengan menggunakan uh, SQL statement okay, Menggunakan SQL statement ni Maksudnya Language untuk database Macam kita ada jawa tu language untuk kita buat sistem kan Tapi untuk kita Baca database, baca data dalam dia Nak create Insert new data ke ataupun nak delete data dalam database tu kita panggil SQL statement tu bahasa dia lah ok, bahasa, -bahasa database SQL ok, so kita tengok database, ni ada database database tu dalam bentuk storage kita sekarang simpan dalam bentuk uh, satu occupied storage lah ok so, uh, untuk baca database ni dalam bentuk uh, tapi ni dia boleh kata file juga lah. Tapi file dalam bentuk infrastruktur. Eh. Okay. Untuk baca ataupun manipulate ataupun create database ni. Kita akan guna satu software dinamakan DBMS. Contoh DBMS. Apa yang dah jawab tadi. Microsoft Access. Access. Access tu adalah satu DBMS. Sebab daripada access tu kita boleh baca table mana. Kita boleh baca file-file apa yang yang ada dalam database ni. Kita boleh insert new record dalam database ni. Kita boleh edit, kita boleh delete. Okey. Semua maklumat berkaitan database melalui software yang dibekalkan di sini iaitu DBMS. Okey. Ataupun uh, MySQL ataupun Oracle database tu semua DBMS. dia, dia ada macam orang tengah lah untuk kita interact dengan database ni. Dan baru sini baru ada sistem. Okay, sistem ni akan talk dengan DBMS. So, kalau kita buat buat sistem web ini mungkin kita guna guna PHP lah. So untuk sistem ni kita buat PHP, guna PHP guna Laravel ke. Ha, kalau guna Java apa boleh? So maksudnya sini kita buat Java. Tapi Java akan talk dengan DBMS contohnya MySQL. So MySQL ni akan talk dengan structure dalam database dia. Okey. So, ni adalah entity lah. Contohnya dalam database tu, dia ada uh, entity dalam database. Dia ada benda ni tapi kita akan tengok kemudian lah tentang entity tu. Alright. Okay, uh, dia ada dua, ben, dua bahasa dalam, dalam uh, DBMS ni. Satu, data definition language. Ini untuk kita create maklumat dalam database berkaitan dengan jenis data struktur data struktur tu contohnya kalau kita buat integer berapa size dia kalau kita buat string berapa karakter dia tu structure ya eh. ataupun uh, uh, dia relate dengan entity mana uh, dia refer kepada entity mana tu structure eh, structure ataupun constraint kita nak tak constraint maksudnya yang tadilah size tu adalah salah satu constraint lah ataupun kalau kita kata integer uh, value yang dia boleh masuk adalah nombor kosong dan nombor satu saja tu constraint. So ini dipanggil data definition language. Satu lagi ada data manipulation language DML. Ini untuk berkaitan dengan kita nak manipulate ataupun nak buat operasi pada data. Okey, data ni data type structure constraint ini data tu. Okey, contohnya data data type bagi nama mungkin ada 100 huruf. Itu data type kan Untuk Untuk ni pula DML Untuk nama Data dia adalah Suhailan Ali Iaitu data-data Yang kita boleh insert Kita boleh edit Kita boleh delete Dan kita boleh search Dan boleh baca balik Data-data tu So ni beza dia you Nak tanya tak Pasal ni Okay So pergi pada soalan Apa yang dah tak masuk tadi Dia tak boleh join lah Dia kena yang first tadi Sebelum Sebelum saya start quiz ah. Tu so, tak apalah yang tak masuk tak apalah. Ni aktiviti kelas ya. Eh. So you boleh follow lah, boleh follow. Siapa so, yang tak tak join ni boleh follow, tengok question dan eh. tengok jawapan eh. Okey, next sejak sini untuk flip eh. soalan ha, ni. Soalan seterusnya. Ha, ini dia tanya, ini soalan ni lain sikit daripada yang lain. Lain daripada sebelum ni iaitu di mana yang betul tentang DBMS. Ha, mana yang betul. Tadi kita cari yang salah kan. So, ni mana yang betul. Di BWS tu adakah satu software application? Jika betul, itulah jawapan dia. Adakah menggunakan uh, standard query language? Okay, standard query. Maksudnya ada language dia sendiri iaitu SQL. Jika betul, itulah jawapan dia. Is it a database storage? Is, it is a database storage. Hmm. Interact with other application. Ini sebenarnya salah ni. Soalan salah. Cari yang salah. Which one is not correct about DBMS? Masih lagi not correct. Silap sikit soalan ni. Ni not correct. Okay. Ini mungkin sebab silap jawapan ni. You all dah jawab kan. So, soalan ni sebenarnya yang mana satu yang tidak betul tentang DBMS. So, it is not correct. Okay. So, DBMS tu memang satu software lah yang saya kata tadi. Dia satu software yang yang interact dengan interact dengan database. So, dia menggunakan, dia nak interact tu, dia menggunakan SQL iaitu language dia sendiri. Tapi, dia bukanlah database storage. Database storage tu adalah storage. database lah. Okay. Okay dan dia interact dengan which ada application yang kita nampak tadi sekalte PHP ke guna Java ke so dia akan interact dengan DBMS lah. Okay next satu lagi soalan. Which of the following you think is explaining about DDL? Ni yang betul eh. Ini boleh yang betul tentang data manipulation language. Ada dua tadi kan DDL Data definition. Satu lagi DML. So ni tanya mana yang betul tentang DML. Adakah insert new data. Kita masukkan data baru tu adalah DML. Ataupun tukar jenis data tu adalah DML. Kalau betul tu lah jawapan dia. Increase data size. Okay. atau rename. Ni pun salah juga lah soalan ni. Tak <tuh> apalah. Kesalah. Betul-betul. Eh, ni betul, -betul. Ini betul. Okey, fikir. Okay. DML lah. Ada dua dia. DDL, DML. DDL tu data definition. Ini yang ditanya data manipulation. Okey, nak habis lah ni. Ni question 6 dah ni. Okey. Right. So data manipulation yang saya sebut tadi nak berkait dengan data lah. Kita nak operate tentang data macam macam contoh nama ni kan kita ada data berkaitan nama data yang berkaitan dengan nama bagi DML ni kita nak masuk nama baru ok ataupun nak edit nama yang sedia ada tu nama data yang ada dalam tu senarai yang ada dalam tu contohnya nama Suhaillah nak edit Suhaillah bin Safi'i ha, tu nak edit berkaitan dengan data tukar jenis data nama tu daripada string kita nak tukar kepada integer ha, tu DDL lah tu data definition increase data size daripada string kita buat 255 karakter kita nak kepada 500 karakter. Ha tu DDL lah data data size constraint dia lah. Rename the data entity nama tu sebelum ni kita guna nama kita nak guna full name pula nak tukar nama tu kepada full name. Itu pun berkait dengan data definition lah. So yang betul ya A lah. Next question terus. Mungkin tak setuh lagi tapi nak tengok siapa yang boleh jadi ahli nujur. Okay, next question lah. Ha? Oh, susah pula ni. Data can be backup and restore. Merujuk kepada berkaitan dengan apa ni? Security dalam database ke? Merujuk kepada integrity dalam database? Atau concurrency ataupun recovery? Ni semua adalah kelebihan-kelebihan database. Jadi boleh menjadikan lebih secure. Boleh jadikan data tu lebih integriti. Okay. Dan boleh diakses oleh ramai orang. Concurrent. Recovery. Macam mana you rasa? Rasalah. Ini kena rasa. Sebab ini saya tak tak masuk lagi kuliah tu. Okay, sikit. Security biasa berkait dengan access lah. Nak masuk data tu kena dia masuk dulu. Integrity berkait dengan data tu tak boleh tukar, tak boleh sendiri tukar, dah ada kat situ, tiba-tiba esok tak ada, ha, tu Integrity lah hmm, Okay, mana? Okay, orang oh, ramai ni, pandai Tak masuk lagi, dah boleh jawab, Recovery eh Okay, so itu berkait dengan Recovery eh, so kita tengok nota dia Oh, nota pun kena saya explain lah. Kalau you baca buku teks dia tu, dia ada explain detail lah. Security tu yang berkait dengan access lah. Maksudnya, kalau kita set pelajar, hanya boleh tengok tentang berkaitan maklumat entiti pelajar saja. Ha, tapi pesarah boleh tengok berkaitan dengan entiti, entiti pelajar, maklumat pelajar. Tapi juga dia boleh tengok maklumat berkaitan peperiksaan ataupun markah pelajar. Ha, tapi dia ada set level-level dia tu. Itu security. Integriti maksudnya kita boleh percaya lah data tu. Data tu memang akan ada je situ. Dia tak akan hilang. Dia akan ada je. Dan tak kita kena. Maksudnya maklumat pelajar contohnya saya tengok nama sekian-sekian-sekian. No metric dia macam tu. itulah memang itulah kita boleh percaya lah. Memang tak akan ada orang yang boleh ubah. ada lah orang boleh ubah tapi dia ada kontrol lah. Tapi data tu kita boleh percaya. Kita tak boleh kata secara teknikal ni tak betul ni patut nombor IC dia macam ni lah. Uh, sepatutnya kalau data tu dah betul, dia takkan berlaku lah. Secara teknikal takkan berlaku. Tapi secara human error tu mungkin lah. Okay, concurrency maksudnya uh, maklumat pelajar tu semua orang boleh akses. Bukan satu sistem je macam saya sebut tadi lah. Uh, dan masa yang sama, data berkaitan seorang pelajar tu ramai orang boleh akses berkaitan maklumat pelajar tu. Saya nak search tentang nombor metrik 011. Pada masa yang sama, pesara lain pun search juga maklumat khusus satu. Dia boleh boleh ramai boleh masuk dan boleh tengok dan data tu tu konkursi. Recovery itulah yang eh, jawapan dia tadi tu. Maksudnya dia boleh backup. Contohnya kalau ada masalah apa dia backup je database tu and then boleh restore balik dekat mana-mana PC yang lain. Ha tu eh, kelebihan database lah. Boleh backup and restore. Recovery lah dia panggil. User accessible catalog dia ada senarai catalog lah sebelum kita okay, tengok detail tentang pelajar tu dia dah ada dah uh, katalog kalau nak tengok pelajar FIK ini structure dia so kita lah katalog tu lebih kepada structure lah Okay, view view ni uh, membolehkan kita melihat database database tu besar kan? Lah. dia ada maklumat entiti tadi tu pelbagai entiti ada pelajar ada pensyarah ada setiap so, entiti tu pula ada atribut dia Mungkin pelajar tu dia ada nombor metri, ada nama, ada IC, ada apa lagi banyak lah kan. Tapi view ni contohnya saya nak tengok pelajar, saya nak tengok nombor metri dengan nama, alamat semua saya, tak nak tengok. Tapi dalam database adalah alamat tu. Tapi saya tak, nak, tak nak tengok yang tu. Saya nak tengok nombor metrik, nama dan mungkin kursus yang dia ambil sahaja. jadi saya tak nak tengok. Tak nak pergi masuk table, masuk data. Ataupun masuk entiti pelajar. And pada masa sama kena tengok juga entiti khusus So kena combine Saya nak view ni Terus nampak apakah Dia terus link lah dua-dua tu Tapi saya tak nak tengok semua attribute dia Saya tak nak tengok attribute alamat Semua tak nak tengok Saya nak filter Itu ha, dia panggil view lah ha. Okay view tu adalah subset lah Daripada database Macam tadilah entiti pelajar entiti khusus Subset dia adalah pelajar tu saya tak tengok semua feed dan saya tak tengok semua attribute dia saya tengok nombor metrik dengan nama saja. Dia ada lagi ialah, mak ke nama ibu bapa ada lagi kan dan titik yang subset lah view tu. Lebih yang view okay. jadi uh, saya tengok tu saya tak, tak perlu tengok dari segi kompleksiti lah mungkin nak nak cari maklumat pelajar Nombor metrik 011 Apakah subjek dia? So, subjek saya kena tengok kat entity subjek pula Kena cari mana maklumat berkaitan dengan 011 tu Khusus apa yang dia ambil So, komplek lah sikit Jadi, view ni kita dah boleh tengok Kita buka je tu Dah nampak dah pelajar khusus Nah ha, Tak perlu nak query banyak-banyak Okay, dan kita boleh provide security Maksudnya Tak boleh tengok semua maklumat terpelajar tu Yang boleh tengok Nombor metrik dengan nama saja. Okay, maklumat security yang lain. Password dia. Password dia, kita tak boleh tengok. Kan. Ataupun dia punya. Mungkin nombor IC kita nak. nak tak nak bagi orang tengok. So kita boleh. Boleh buat view lah. So instead of user tu kita bagi database. Kita bagi view je kepada dia. Okay. Dan membolehkan uh, database tu kita boleh customize lah. Appearer ni maksudnya. Yang, yang nak bagi tengok apa tu. Setiap orang bagi tengok semua. Kita bagi tengok tertentu saja and then konsisten. Uh, Okey, okay, ini maksudnya kita dah structure siap-siap lah view tu walaupun database tu mungkin kena link dengan ni, kena link dengan lah table ni, kena link dengan entiti lain kan banyak ha, tapi itu kita tak payah tengok. Yang kita tengok satu satu view yang sudah di structure dengan dengan mudah lah. Okay, nak habis dah ni. Okay, masa pun 38 lah. Okay. Tak banyak deh. Tinggal tiga soalan lagi. Okey, ini soalan yang betul tentang view. Kecuali ya, lah. maksudnya tidak betul lah. Yang tidak betul tentang view lah. dia adalah subset of database. Kalau tidak betul betul lah tu jawapan dia. Complete version of database. Ha, kalau tak betul tu lah jawapan dia. Nak cari yang tidak betul tentang view. Robot security. Okey, kalau betul, bukan jawapan. Lah. Nak cari yang tidak betul tentang view. Membolehkan kita tengok appearance new appearance of a database. Okey, 20 saat. Okey, 15, 14, 13, yang tidak betul lah, yang tidak betul. Okey, lima, uh, empat, tiga, dua, satu. Ada juga salah. Eh? Okey, dia nanti mana saya sebut dia, view tu adalah subset of database. Dia membolehkan kita tengok uh, appearance baru bagi database tu dan security tadi lah. Maksudnya view tu kita tak, dapat tengok semua field yang berkaitan ataupun semua attribute yang berkaitan. Betulnya macam password lah dalam database ada je simpan password kita kan. Tapi untuk orang nak tengok view tu tak bagi tengok. So ni security. Cuma dia bukan complex version. Dia memang view tu untuk menjadikan reduce complexity. Maksudnya dia akan kurangkan complexity kepada database. Next terus lah. Okay ni pun instinct lah instinct. Okay. database may need the following component except nak buat database tu kena ada hard disk ke? Kena ada Microsoft Access ke? Nak guna dia? Kena ada senarai nama ke? Kena ada SOP ke? Kena ada saya ke? Kena buat database tu? Kena adakah perlu kabinet? Mana yang tidak perlu? Ha, ni mana yang tidak perlu lah. Ha? Mana kalau yang perlu tu banyak lah. Ni mana yang tidak perlu nak buat database yang tu tidak perlu. Okey, 24, 23. Antara tu saya tunjuk slide ni. Sepatutnya slide ni lah. Ini yang perlu dalam BMS. Kena ada hardware, kena ada software, kena ada data, kena ada procedures, kena ada people. Kena ada orang. Kena oh, rasa-rasa yang mana? Eh, masak. Yang, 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 tidak perlu ada. Haa. Ya? Ah. Dia juga anti saya tu. Saya tak ada ni, tak belajar lah database ni. Pilih lah pula nama saya. So, saya kena ada eh Maksudnya ni people lah. Eh. So, people ni mesti ada. Untuk buat database kena ada lah orang. Yang nak masukkan data. Yang nak, nak structurekan data. So, kena ada orang lah people eh. SOP, procedure dia kena ada prosedur. Siapa yang boleh buka, kalau tak semua, kalau saya bagi akses kepada semua orang, semua orang tahu log, log in untuk klik ni kan. Klik ni ada database dia. So, semua orang tahu log in uh, untuk pelajar ni apakah password dia. So, masalah lah. So, kena ada SOP. Nah, kalau password tu, kena set macam mana polisi dia. So, backup berapa kali sebulan, berapa kali setahun, berapa kali seminggu. Itu backup. Tabis itu SOP lah. List of user ni adalah data tu sendirilah. Database tu kena ada data lah. List of user ni tu sample data. Microsoft Access ni apa? DBMS itu software lah. Software yang akan interact dengan database. Hard disk tu adalah hardware. PC semua tu perlukan database, perlukan hardware ni. Kalau tak ada hard disk nak simpan kat mana? Jadi yang tak perlu adalah kabinet lah. Kabinet. Bukan kabinet. Um, uh, uh, raya. Kabinet ni lah kabinet. Nak simpan file. Tak perlulah database dah jadi logical kan. Ialah dalam bentuk komputer kan. Kita tak perlulah kabinet untuk simpan file tu folder tu. So, ini yang betul lah. Eh? Okay. Ini yang saya explain tadi. tu hardware boleh jadi PC. To hardware kena ada DBMS lah. MySQL ke. Kita akan tengok untuk subjek ni MySQL tu. Oracle pun boleh. Ini kena ada data lah. Macam tadi list of dia tu salah satu data lah. Maklumat pelajar tu data lah nombor metrik prosedur kena ada okay. Siapa nak design dan nak guna database tu siapa yang boleh access table ni siapa yang tak boleh access table ni kena ada prosedur dia dan people lah people tu ini yang eh, masuk people roles in dalam database environment siapakah yang terlibat tu di data administrator database administrator ni lebih kurang lah tapi yang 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 database administration ni lebih kepada teknikal lah dia lebih tengok kepada cara nak strukturkan database ini lebih kepada konsep data administration administrator ni lebih kepada konsep tapi biasa sama je kok ni orang, orang yang terlibat dalam database lah designer database designer siapa yang nak buat buat nak tukarlah maklumat pelajar tu nak tukar ke dalam bentuk logika ataupun dalam bentuk database Okay okey Programmer pun kena ada yang nak jadikan view untuk user tu Dan end user lah Yang ha, end user, orang yang guna End user ada dua, satu naif dan satu sophisticated Naif ni yang just guna je, satu sophisticated ni yang Dia nak, nak nak design dia sendiri dia punya data tu Dia nak ambil data macam mana macam mana Dia nak design sendiri tu sophisticated lah Tapi dia tak nak pun tahu database tu cuma dia nak design Contohnya dia boleh kori uh, Nombor metrik, nama Jadi Dia nak juga satu lagi nak tambah kolam dia sendiri ha, Tapi dia tak design Kolam tu dia just uh, Boleh enable je lah Okay history of database Ini boleh baca Okay ada dalam buku tu Dia ada tarikh-tarikh dia lah So ni boleh baca dalam buku tu adalah Yang saya letak pdf tu Kelebihan okay. Database Uh, mengurangkan data redundancy so yang tidak duplicate lah data tu tidak duplicate kalau pelajar tu boleh diguna oleh semua orang tapi file dia satu file je konsisten okey konsisten tu sebab dia ada struktur dia tentunya nama tu semua orang paling paling panjang pun 255 karakter saja tu so, tak ada yang nama yang akan lebih daripada tu konsistenlah so, Consistent lah tu. Okay. Kalau nombor IC, nombor telefon tu semua nombor. Tidak ada pun yang ada huruf. Itu data konsisten. Okay. Lebih ada kita boleh share data, data integrity yang saya nak sebut. Ya. Eh. Improve security. Yang semua standard, kita boleh letakkan standard macam tadi lah. Nama mesti berapa karakter je. And then, uh, Economic scale ni maksudnya, dia letak, tak, tak. Uh, ini, eh, ini boleh jadi juga uh, apa ni? Uh, kelemahan sebab kelemahan dia, dia akan require cost lah, tapi mula-mula tu kita tak perlu spend too much. Okey. Mungkin okay, data kecil kita guna uh, PC yang kecil ni. Bila data besar baru guna yang besar. Okey, so ini ke... kelemahan dia. Okey, tunjuk semua dulu. Uh, ini masih lagi uh, kelebihan dia, kalau currency boleh backup boleh buat maintenance okey tu kelebihan dia disadvantage eh ni antara disadvantage dia complex tu mungkin kalau kita sekali tengok sistem yang besar tu kita tak faham lah tu maksudnya complex lah data tu kita tak faham dia complex nak cari tentang khusus ni kena masuk table ni tu kena link dengan entity lain so, tu tu complex size dia mungkin melibatkan size yang besar contoh ni setiap orang kalau save video tu maka besar lah database dia jadi dan kos pun akan tinggi lah kos untuk beli software ni ya. untuk oracle ke dia mahal sikit lah SQL tu free ok dah ada hardware kos sebab kita guna PC kan so adalah mungkin PC WhatsApp ke adalah kos dia pada hardware tu ok nak convert kalau kita guna di BMS sebelum ni MySQL nak tukar kepada Oracle so ada kos dia lah yang kita kena bayar Performer mungkin bila dah terlalu ramai orang guna dah terlalu banyak sangat data dia akan slow bila kita buat query ini ada kelemahan dia lah kalau kita tak fine tune dan kalau rosak habislah data tu hilang lah hmm. rosak rosak apa rosak hadis ke ok last last question lah ok last question ok yang mana bukan disadvantage, bukan kelemahan database. Murah, eh mahal. Dekat tu bukan kelemahan dia. Naina storage, secure. Kata yang bawah ni adalah kelemahan dia kecuali. Maksudnya kelebihan lah. Apakah kelebihan DBMS? Mahal. Dekat mahal tu satu kelebihan tidak cukup storage Adakah itu dipanggil sebagai satu kelebihan Secure Adakah itu satu kelebihan Uh, terkesan bila ada blackout dia akan terkesan tak ada orang boleh akses lah kalau blackout kan kalau file tu blackout macam mana pun boleh je kita buka kabinet buka lah file tu kan dia okay, last last ni 10 saat 9, 8 7, 6 5, 4, 3, 2 1 Assalamualaikum tapi ada juga salah. Dua orang yang betul. <laughs> expensive. Hai. Itu soalan saya ni berbelit sikit. Okey, sepatutnya jawapan dia uh, secure lah. Eh. Jawapan dia secure. Ni soalan salah lah. Ha. Okey. Expensive ni memang dia advantage dia. Dia mahal. Walaupun ada yang free. Tapi kita consider mahal lah. So expensive lah. Sebab dalam nota dia expensive. Storage dia bergantung kepada storage Mungkin kalau dah terlalu banyak tak cukup storage Kelemahan dia lah Secure ni adalah satu kelebihan dia Dia lebih secure lah berbanding Data yang kat kabinet tu Semua orang boleh access kan So inilah jawapan dia Ini saya silap setting lah Betul lah Ok so 43% je yang betul Untuk kuliah hari ni so Pencapaian yang kurang membanggakan eh, kalau ikutkan. Eh. Siapa yang paling tinggi? Hmm. Mana tengok siapa yang paling tinggi? Show you saya. Hmm. itu sila ada yang tunjuk yang ah, ni. Okay, yang paling tinggi ke? tak sok lah. Tak sok. Okey, 40 ni maka Inham 60%. Ada 100% tu. Eh. Nino you know, Yasmin 70. Ha, ni paling tinggi kot. Masuk yang salah tadi tu salah-salah lah. Average class score 38. Okay. Okay, tak kisah. Uh, yang penting walaupun kita salah at least kita belajar lah. Okay. So, ada soalan? Last ni. Habislah kelas kita.